Jabatan Imigresen menggempur tiga lokasi panas sekitar ibu negara Jumaat lepas. Hasilnya, sindiket pelacuran tumpas dan 49 warga asing ditahan. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Imigresen Jafri Embok Taha berkongsi kejayaan pihaknya turut memaklumkan keseluruhan tahanan adalah 52 orang termasuk 3 warga tempatan. 8 wanita warga Thailand yang ditahan memiliki pas lawatan sosial yang masih sah laku. Manakala yang lain tidak memiliki sebarang dokumen perjalanan atau pas yang sah. Wang tunai RM300, sebuah kenderaan dan beberapa peralatan lagi turut dirampas. Modus operandi sindiket yang baru beroperasi setahun itu adalah melalui aplikasi Telegram dan WhatsApp. Sementara itu, 31 warga asing ditahan atas pelbagai kesalahan dalam operasi di tiga lokasi sekitar ibu negara malam tadi. Operasi melibatkan 42 anggota Jabatan Imigresen dibantu 4 petugas Jabatan Pendaftaran Negara. Dua orang daripada negara Indonesia melibatkan dua orang lelaki dan juga dua orang perempuan. Jumlahnya 4 orang. Dan seterusnya daripada Bangladesh melibatkan 8 orang lelaki. Tiada perempuan. Yang ketiga daripada India juga hanya lelaki, kita menahan 6 orang. Daripada Pakistan 4 orang lelaki. Daripada Nepal 4 orang lelaki. Daripada Filipina 3 orang lelaki. Daripada Afghanistan seorang lelaki dan daripada Syria seorang lelaki. Ingin dimaklumkan bahawa Kuala Lumpur bukan suatu yang kawasan yang kondusif dan selesa untuk mana-mana pihak yang melindungi atau menggajikan parti. Kes siasatan mengikut Seksyen 15(1)C Akta Imigresen 1963 dan 39B Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Menyantuni pengundi dan memahami keperluan rakyat perlu dilakukan sepanjang masa. Ia bagi memastikan nasib mereka terus dibela dan tidak terpinggir dari arus pembangunan negara. Isteri Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, rakyat perlu menjadi keutamaan dan bantuan segera perlu salur jika diperlukan tanpa perlu menunggu musim pilihan raya. Sebab saya rasa terhutang budi kerana kalau tidak ada pengundi-pengundi saya, saya tidaklah menjadi ahli parlimen. Jadi saya datang tengok lagi dan juga keadaan bagaimana, keadaan di sini, dan saya dapat komplain lah, aduan bahawa ada air tapi kena angkut, tidak ada pipe. Kita fikirkan macam mana nak buatkan, nak memperbaiki prasarana. Jadi senang sikit orang penjual-penjual menjalankan bisnes. Apa yang kita mahukan adalah servis. Beliau yang juga ahli Parlimen Bandar Tun Razak turun padang sekitar Pasar Sungai Besi. Pada program sama, Dato' Sri Dr. Wan Azizah bersama Yayasan Wilayah Persekutuan turut menyampaikan sumbangan kepada seorang penduduk OKU Flat Sri Johor. Sedikit perkembangan sukan kejohanan senior Eropah ALCA 2024 dan Piala Eropah terbuka di Athens, Greece akan jadi medan persiapan atlet pelayaran negara Nur Syazrin Muhammad Latif sebelum ke Sukan Olimpik Paris 2024. Atlet berusia 25 tahun itu berharap kejohanan yang bermula 16 hingga 27 Februari itu membantunya mengenal pasti kelemahan sebelum beraksi di Paris Julai depan. Anak kelahiran Johor itu kini giat menjalani latihan di Langkawi sejak melaporkan diri pada 1 Januari lepas sebagai persiapan untuk berlayar di Eropah. Cuaca sejuk akan menjadi cabaran utama memandangkan beliau sudah lama tidak beraksi dalam keadaan cuaca sedemikian. Nur Syazrin menyumbang pingat emas di Sukan Asia Hangzhou 2022 menerusi acara ILCA 6 wanita yang mengesahkan tempat secara merit ke Sukan Olimpik 2024.